Selamat datang di channel saya, Kirpan. K-I-R-P-A-N, Kirpan. Jadi hari ini saya nak main game Cool Obi 2. Saya pun tak tahu ada Cool Obi 1 ke tidak. Saya cuma jumpa Cool Obi 2. Okey, mari kita main. Ke sini rasanya senang saja. Seperti Easy Obi. Saya pernah main Easy Obi. Dia rasa dia senang sangat lah. Taklah susah, taklah susah sangat. Ni macam biasa je. Ha, ni pun sama. Bukan susah pun. Macam manalah orang boleh kalah kan? Saya tahu. Sebab saya pernah tengok YouTube orang main game ini. Banyak orang kata jangan belagak, nanti kalah. Ha, sebab tu saya tak nak belagak. Kalau saya belagak, mati juga nanti. Kalau saya mati, macam mana? Hampir mati. Mati. Tapi. Boleh hidup balik. Nasib ada checkpoint. Yah. Hey. Kita. Okey, dah sampai dah. Lompat. Okey, lompat. Kita. Ada berapa stage ni? Oh, kat sini ada 250 stage. Kena sampai 250 stage. Tapi lama sangat tu. Saya main sampai 30 stage je lah. Kalau sempat. Kan? Okay. Kita main-main saja. Aduh. Salah pijak lah. Kenapa tolak nyawa? Sampai. Okay. Coklat ni tak boleh pijak. Okay. Macam senang sangat ni. Aduh. Ni lah. Susah sangat ni. Okay. Saya dah pernah training dah. Game ni dekat akaun abang saya. Dah pernah training dah. Jadi senang je ni. Okay, ni tak boleh sentuh. Tak boleh jatuh. Masih hafal ya. Saya masih hafal ya. Okay. Saya nak pergi level 30. Saya dah nak level 30. Kamu berapa lagi? Saya dah nak level 30. Sekejap guys. Geruh apa ni? Hidung saya gatal. Okay. Saya nak turun. Level 25. Dah nak menang dah ni. Dan maksud saya dah nak level 30 dah ni. Senang lah ni. Tak susah pun guys. Nasib tak kena. Okay. Baru sampai sana. Nak tunggu ke tak? Tak payah tunggu lah. Bazir je. Sebab battery saya pun tinggal sikit je. 16. Battery 16 je. Asyik selamat. Kita freestyle dulu. Sekejap macam mana. Kita tengok YouTube. Kita tengok YouTube macam ni. Mati. Okay. Macam ni. Aduh. Kenapa ni? Salah tertekan. Okay. Jap. Mati lagi. Susah sangat ni. Tak sini. Kena menang ni. Dah stage 29 je. Okay, dah level stage 30. Okay, tak nak. Nak kita nak stop video jap. Korang, bye-bye. Saya nak tutup video. Bye.